Kau bangun sekarang. Ni bergegar lah meja aku. Kau tidur, bos bising kat aku tau. Kerja aku. Kau tak bising boleh? Memanglah kerja kau, kerja aku asing-asing. Tapi masalahnya kau tidur. Kau belah. Kau tak nak belah, aku belah. Okey? Salah lah dia ni. Bising lah. Weh, Ain, tadi apa kecoh kat belakang tu? Aku dengar kat belakang tu kayaknya dia macam mencuri masuk pun ada. Tak tahulah si Fafa tu. Nak bergaduh dengan aku, dia tolak meja aku sampai bergoyang. Weh, kau tahu tak, Fafa minggu lepas dia ada mengata kau macam-macam. Dia kata apa? Tahu tak dia kata kau jongang lah. Kau macam tu, macam ni. Kurang ajar betul. Betul dia cakap macam tu? Ya, betul. Aku tanya dia sendiri. Kalau kau tanya dia, comfort dia cakap apa ni? Aku tak cakap apa-apa, aku tak cakap apa-apa. Tak. Aku bertanya dia. Tak guna punya gemuk. Pengalaman jauh nampak. Kenapa? Adalah pagi tadi aku gaduh dengan si Makona tu. Wait. Kau nak tahu tak, minggu lepas kan, Makona dia cakap dengan aku kan, kau ni perempuan yang tak sedar diri lah. Lepas tu dah lah besar macam ikan buntal. Macam tu. Kurang ajar. Betul tak apa, aku tanya dia sendiri. Okey, baik topik. Ain. Apa? Tepuk. Kau apa tak puas hati dengan aku sekarang ni? Kau ke aku yang tak puas hati dengan kau? Kau yang tak puas hati dengan aku kan? Kenapa? Kau cakap aku ikan buntal pura-pura cantik. Apa benda habis ni? kau cakap aku jongos macam tu? Kau dah cakap apa? Habis tu kau cakap aku ikan buntal? Korang ni gaduh apa? Dia ni mengutuk orang, mengata orang. Kau pun sama kau mengutuk aku, kau mengata aku. Habis tu, Dah. Jangan gaduh. Mana gaduh pun dia ni cik pasal. salah tu lah. Kau yang masalah? Apa bising? Dia ni awas cakap saya ikan buntal. Tak adalah ni yang cakap, Fah cakap saya ni jongos. Yang kau cakap yang Ain ni cakap dekat saya ikan buntal. Saya tak tahulah. Tampar seorang-seorang kan. Pakai tudung tu satu kebaikan. Menjaga mulut pun satu kebaikan. Pakai tudung bukan dekat kepala je. Tapi hati dengan lidah kena jaga juga, okey? Pergi buat kerja. Dah, jom. Ni apa lah awak ni? Sorry Rupa. Sorry juga tu.